Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, kali ini saya nak tunjukkan pula cara nak masukkan YouTube, video YouTube ke dalam kita punya Frog. Okay, so first kali kita akan create site. So kita pergi ke sini, Frog Drive, and then kita pergi ke sites. Right, dekat bahagian sites ni ada macam-macam lah. So make sure dekat my site, and then kita buka new site, and kita kasihlah satu nama untuk site kita. So contohnya saya kasih ni, Verb Rap Song. Okay, write a brief description of your site. Okay, kita tulislah apa-apa kat sini lah kan, yang berkaitan dengan kita punya ni. Verb Songs with exercises, exercises. Okay, so yang exercise ni kita buat kemudian. Kita hanya nak saya hanya nak tunjukkan macam mana nak masukkan YouTube saja dahulu. Alright, so click next. So first kali kita kena pilih theme dia. So ada banyak theme, terpulang lah mana-mana nak pilih. So sekejap, apa yang menarik, saya suka kalau biru ni, dia tak sakit mata. Alright, and then pilih kita punya icon. So saya akan ambil yang ini. Alright, so next. Alright, text better masukkan. So macam text add darjah 4. Please select bahasa Inggeris, and then apa ni, grammar, listening. Okay, dia verb, so dia under grammar lah. So add semua, so dia akan jadi macam ni lah. Alright, then type a keyword. So saya akan type verb rap song year 4. Yerah, alamak, satu kan year 4. Okay, so add keyword. Keyword ni penting. Kadang-kadang kalau kita tak jumpa site tu, atau kita ada banyak sangat site, kita boleh type ini je dekat search bar, dia akan keluar. So site ini je dulu, and then create site. Alright, dan kita dah sampai sini lah. So verb rap song, kita punya title site kita, and ini dia punya description lah, verb songs with exercise. So kita akan dapat site yang pertama macam ni, and then ada new page. Semua new page ni kemudian, so saya just nak apa ni, bagi tahu gunakan site ni lah. So first kali tadi kita dah create site, so ini site kita, and then edit. Okay, bahagian settings tak ada apa-apa yang perlu kita perbetulkan dahulu. So kita terus pergi ke page, and then page name, new page, yang ini ialah ini. Okay, yang ini, benda ni ialah ini. So kita biarkan je, tak ada apa-apa. Layout, okay, terpulang kita nak guna satu box, dia akan jadi satu box macam ni. Dua box kita boleh pecahkan kepada dua. Tiga box kita kena pilih lah. Ha, so dia akan jadi tiga box. So sebabkan kita gunakan YouTube kan, so kita kena pilih satu yang besar, and then satu yang besar ataupun tiga macam ni lah. Satu besar, ada dua, tiga yang kecil. Macam saya, better guna satu je, senang. So saya guna satu. Then widget, saya akan masukkan text ni, AB ni, text. Right, letak kat atas. Okay, sample text, klik kat dia, and then kita boleh terus type lah, ataupun kita boleh set dulu center. And ini apa ni, ini color, ini highlight, ini bold, italic, underline. Saya akan boldkan heading 1, so dia akan jadi besar. Heading ni memang untuk besarkan dia lah. So font kita boleh pilih font apa kita nak. So tu pulang size tak payah nak betulkan, tak apa, heading dah besar dah. So kat sini selalunya kita akan bagi tahu apa benda yang
kita nak bagi tahu kat budak, so budak boleh tahulah. So watch and listen to the video, and then answer the questions. Okay, contohlah. Okay, alright. And then bila kita dah puas hati semua, kita akan tekan save changes. Alright, kita dah masukkan teks tapi kita belum masukkan lagi dia punya video. So nak masukkan video, kita kena gunakan embed website. Okay, so pastikan nampak biru kat atas ni kan, tak boleh bawah. Alright, kita klik pada sini. Okay, enter URL. Okay, URL video tu lah. So so ini video yang saya dah pilih dah. Dia verb rap song. It's an action word. If you can do it, then you do it. If you do it, it's a verb. Okay, so kita tak ambil daripada sini. Kita boleh ambil daripada sini, tapi kalau dah terror, dah senang nak type semua, boleh lah. Better kita buat macam ni. Okay, klik sediakan satu notepad ataupun notepad lah. Sediakan notepad. And then kita ambil get embed code. Macam mana dapat get embed code ni? Right click, klik kanan pada video ni, dan klik get embed code, dan dia akan keluar yang ni. So kita copy, close, and then kita keluarkan ni, paste. Alright, kat sini dia akan keluar macam-macam, ada banyak. So kita yang kita nak cari ialah yang ada perkataan YouTube. So inilah yang ada perkataan YouTube ni. So kita akan ambil daripada mula HTTPS ni. Okay, sampai kita jumpa yang ada ni, pembuka kata ni, pembuka kata ni kan, pembuka kata, penutup kata ni. So kita ambil daripada first sampai last. Alright, kita ambil situ. Copy, kecilkan, and then pergi ke Frog OS, enter URL, paste, and then dia dah masuk dah. Bila dah masuk, kita kena tukar height pula. Okay, saya biasanya gunakan 600. And then bila kita dah puas hati, 600 agak besar eh. Okay, bila kita dah puas hati, kita tekan save changes, and then kita tekan X, dan dia dah ada. Alright, so kita just test dulu. Maksudnya adalah music dah ada. Okay, music dah ada semua, maksudnya dah boleh guna dah ni. So itu salah satu cara untuk masukkan video ke dalam kita punya site kita. Okay, dalam Chromebook memang tak ada notepad ni, susah nak cari kan. So apa yang kita buat ialah macam ni. Kadang-kadang nak tulis pun susah kan. Kita copy je daripada sini, copy yang ni kan. Kalau kita tengok yang ni, HTTPS, okay, colon, double slash youtube.com, sama. Yang bezanya hanya di sini, watch V sampai sama dengan, lepas tu dia punya yang belakang ni kan. So kita hanya tukar watch V yang ni dengan embed slash, itu saja. Sebab dalam Chromebook dia, kalau tak salah saya, memang tak ada notepad kot. Macam ni notepad tak ada. So katakan saya buang, sorry, saya buang balik yang ni, backspace, and then kita ambil balik, kita ambil daripada sini, kita copy and kita letak sini, paste. Kalau kita save macam ni, dia takkan keluar, kosong.
So tak boleh. So kita kena embed. So kita clip balik daripada dia. Kita pergi cari balik yang watch ni. Oops, sorry. Watch ni. Okay kan. Kita ambil the watch sampai sama dengan. Tukar kepada EMBED slash. And then save. Kalau kita buat daripada Chromebook lah, kalau kita guna laptop kita sendiri tak ada masalah, kita ada notepad, kita just copy paste je. So ini dah okay. Save changes. Save changes. Oh dah save tadi. Alright. And then adalah. Okay, itu je. So selepas ni saya akan tunjukkan macam mana nak masukkan assignment pula bawah ni. And then seterusnya kita nak share kepada budak-budak lah. Right? Okay, itu saja.